tulis satu kadaran bagi setiap situasi tersebut. Jadi A, 3 biji bola berharga RM5, maka 12 biji bola berharga RM20. Jadi kita tahu kadaran mesti sama kan? Jadi bola dengan bola, bola per RM5 sama juga dengan berapa bola per berapa RM20. Di mana kita boleh nampak kadaran ni sama. Sini 3 darab 4, bawah ni mesti darab 4, 5 darab 4 mesti dapat 20. Nampak tak kadaran dia macam ni. Okay. Kalau B, 4 blok kayu disusun menegak ialah 24 cm. Jadi kita tahu 4 blok berapa? 24 cm. Dan dia kata 13 kayu blok menegak tinggi susunan ialah 78 cm. Sama dengan 13 blok akan jadi 78 cm. Kita boleh cek 4 darab berapa dapat 13. Sama juga dengan 13 bahagi 4. Kalau guna kalkulator, 13 bahagi 4 dapat 13 per 4 balik, betul? Di mana kita cuba cek 24 darab 13 per 4 dapat tak 78? 24 darab 13 per 4, kita tengok kita boleh potong. Sini akan jadi 6. 6 darab 13 dapat 78. Nampak dia ialah sama. C, 13 orang murid laki dan 15 orang murid perempuan dalam setiap kelas tadika ria. Jika terdapat 60 orang murid lelaki di tadika ria, maka terdapat 75 orang perempuan. Okey, sekarang ni dia kata murid lelaki dengan murid perempuan 13 per 15. Lagi 13 lelaki per 15 perempuan sama dengan, dia kata jika 65 lelaki, 65 lelaki akan ada 75 perempuan. Jadi kita boleh cek 65 bahagi 13 kita dapat 5. Jadi darab 5, 13 darab 5 dapat 65. Jadi 15 darab 5 dapat 75.